Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dari Takayama di Gifu Prefecture. So saya kena buat recording ni sebab saya punya wifi sahabat pinjam, dia pergi ke Shirakawa-go. Saya pula on the way ke morning market apa nama? Morning market Niae ke apa macam tu lah. Saya nak pergi tengok morning market di Jepun. So as you boleh tengok, suasana di Takayama waktu pagi dia tidak sama macam tu ada orang dengan kimono lagi pagi-pagi. Okay, so dia tak sama dengan dia tak sama macam Tokyo, tak sama macam Osaka. Okay, sebabnya di sini ialah kawasan perkampungan. Okay, di sini kawasan perkampungan. Ayo mas. Sini kawasan perkampungan. Jadi dia kurang busy, okay? Dia kurang busy berbanding dengan tempat lain. Alright, sementara saya nak berjalan ke pasar ni, okay? Saya nak cerita sikit pasal sentuh topik pasal modal, modal dalam saham. Okay, seperti anda tahu, pelaburan saham melibatkan banyak wang, jadi modal tu sangat penting. Modal tu sangat penting dalam orang kata membina portfolio dalam saham. Tapi macam mana nak bina modal dalam saham? Nak bina modal dalam saham ni cara orang kata yang paling memang itulah caranya ialah dengan menyimpan. Okay, so bagaimana pula nak menyimpan? Nak menyimpan ni kecil je pasal dia. Saya ingatkan besar. Okay, nak kena menyimpan. Nak kena menyimpan ni dia cara dia kan. Saya just tunjuk sekejap pasal. So sambil-sambil saya bersharing ilmu ni, kita boleh tengok pasar sekejap. Apa tu itu? Okey. So ini adalah pasar pagi kecil di jadi saya rasa lah ni pasar. Ini right. Sayuran ada, buah-buahan. Saya nak cari buah sebenarnya sebab lama dah tak makan buah. Okay, insyaAllah sekejap lagi saya tengok buah tu nanti. Okay, sana belah sayur. Okay, this is just a small pasar lah orang kata. Okay, sentuh pasal modal tadi. Saya cari pot sikit pot untuk sentuh pasal modal tadi. Modal ni dalam saham kan, you tak boleh macam bila you nak start saham tu, you fikir macam alah, dia modal besar, modal kecil, apa semua. Okay, semua orang start dengan point yang berbeza. Jadi kita kena tengok diri kita kat mana. Okay, yang penting kita sentiasa istiqomah atau panggil konsisten. Okay, kita konsisten dalam membina portfolio kita. Sebabnya kalau you banyak bagi excuse, you takkan ke mana. Okay, and nobody cares. Kalau you dah mengungut ni tak ada orang kisah. Yang view belakang saya ada ni, pondok ni mungkin saya boleh live, bukan live lah, rakaman sikit ni. So tak ada orang kisah pasal tu. Okay, you tak boleh nak complain, saya tak ada ni, saya tak ada tu. You kena make do dengan apa yang you ada, dan you kena bina dari situ. Okay, jadi modal ni dia senang je. You kena create apa saya panggil disposable income. Disposable income ni ialah apabila you ada revenue, you ada gaji, you ada commission, you ada duit daripada business online. Okay, duit-duit tu you kena kumpul dan you kena record. Okay, lepas you dah record, barulah you boleh letakkan apakah expenditure yang perlu. Okay, so you kena bezakan apa yang kita panggil needs versus necessity versus wants. Okay, you kena bezakan. Okay, so dia lighting ni dia cantik kat sini. Okay, right. Okay, you kena bezakan apa itu you punya necessity, apa itu you punya wants. Okay, ironically dalam dunia ni yang banyak wants adalah orang yang dia kawan saya panggil tak have, tak have, okay? Tak, orang yang tidak mempunyai benda.
Okay, dia banyak sangat wants dia. Orang yang ada benda ni, dia bukannya dia ada benda, maksudnya dia ada resources, dia ada duit, dia ada apa semua. Kehendak dia tak banyak. Dia tak ada banyak sangat kehendak. Dia mempunyai goal objektif yang lain, okay? Dia mempunyai goal objektif yang lain. Itu saya akan cerita next time, okay? Kenapa saya boleh kata certain orang kaya ni, dia dah kaya tapi dia tetap mencari wang lagi. Padahal dia boleh relax, tak payah buat apa-apa, dia boleh hidup, orang kata enjoy hidup dia, tapi dia tetap cari, okay? So, saya akan cerita you daripada satu lagi perspektif. Ramai orang duk kata pasal apa, kejar dunia apa semua ni. Tak boleh pandang macam tu. Okay, bukan semua orang macam tu. So, setiap orang ada objektif dia. So, kita kena pandang sebagai positif. Okay, so balik pada ni, you kena bezakan apa itu keperluan, apa itu kehendak. Okay, necessity versus wants. So, saya bagi contoh saya cakap macam simple punya benda je. Simple punya benda ialah contoh baju je. Kita jangan cerita jauh. Baju ke, jam tangan ke, okay? Baju. Kita cerita pasal baju dulu. Okay, baju ni macam-macam harga. Okay, ada baju Nike RM100-200. Ada baju biasa-biasa RM20, RM30. Jadi, kalau you nak ada good disposable income, you tidak boleh fokus pada brand. Okay, yang penting baju tu kita sarung. Itu je. Okay, saya sendiri ni pun bukannya selalu beli baju. Jarang gila. Saya kadang-kadang heran saya jumpa member-member yang baju banyak gila. Cakap, ni okey lagi. Dia kata, oh, dah tak outdated. So, itu problem utama dengan generasi masa sekarang. Okay, generasi masa sekarang ni terlalu pentingkan hype, trend ni sebab ada social media apa semua ni lah. Okay, sebab orang follow dengan dia rasa, ush, aku malu lah, gaji aku dah sekian. Tapi ni, dalam hidup ni saya terus terang, saya punya filosofi, saya tak peduli apa orang cakap. Okay, saya tak peduli sebab kalau saya fall, kalau saya jatuh, kalau saya susah, okay, sebab kita tak tahu, hidup kita ni macam roda. Kita jangan assume yang kita dah earn puluh-puluh ribu ni, dia boleh maintain sampai bila. Kita tak tahu bila kita nak kena, orang kata zas, tiba-tiba drop, jatuh, tersungkur, okay? And bila you jatuh tersungkur, tak ada orang akan tolong you. Yang kata kawan apa semua tu, cubalah pergi minta dengan orang 1,000 ke, nak hidup 1,000 ke 500 ke apa semua. Mesti kebanyakannya akan, aku pun tak cukup bulan ni. Padahal orang tu yang duk komen, oh, kau ni baju macam ni. Komen kalau pakai Ailio ni, macam-macam. Macam apa, orang kata, semua benda boleh cakap. Sebab tu saya kata, hidup ni, kita jangan peduli sangat apa orang lain anggap kita ni apa. Kita ni kedek ke, kita ni apa ke. Yang penting kita adalah kita, dan kita tahu apa yang kita mahu. Okey, dan apa yang kita mahu ialah pada hari tua esok, kita tak nak susah. Kita tak nak susah, kita juga tak nak susahkan orang. Okay, ada berbeza tu. Satu ialah tak nak susah tu satu. Pada masa sama, kita pun tak nak susahkan orang. Maksudnya, apa-apa bila kita ada masalah, kita kena pergi cari orang. Kita pun tak nak susahkan orang tu. Jadi kita kena ada that type of mentality. Jadi creating disposable income sangat penting. Dan dengan apa yang you boleh save tu, you boleh grow dalam pelaburan. Okay, bukan saja saham, ala unit trust ke, ASB ke, tabung haji ke, whatever lah, apa saja instrumen yang memberi manfaat pada masa hadapan. Okay, jadi modal tu mesti dibina dengan orang kata perancangan yang sangat teliti. Okay, and then satu lagi, takkan you bekerja sepanjang 30 tahun you punya career, you gaji sama. Okay, saya mempunyai satu ni saya ni just a bit ni lah, before saya pun nak kena kejar, nak pergi pasar ni. Saya ada satu, saya panggil method saya guna semasa saya bekerja tu. Okay, saya mempunyai idea macam ni je. Semasa saya start kerja, gaji saya sekian gaji saya sekian. Lepas tu next year gaji saya up sikit. Okay, up sikit. Increment orang kata 4%, 5%. Jadi secara auto, kalau you fikir logically, tahun depan tu you dah boleh save 5%. Memang secara auto, sebab tahun sebelumnya you hidup dengan gaji yang kurang 5% tu. Okay, kalau you nak kata cost of living hidup apa semua naik apa semua, you kena ingat, bukannya you seorang yang hidup, ada lagi orang bawah you yang hidup, yang baru masuk kerja, yang gaji you dulu tapi pada tahun ini. Jadi orang tu boleh hidup, you boleh hidup. Sebab tu kadang-kadang saya kata, orang yang bijak ni adalah orang yang bergaji macam orang general manager tapi hidup macam eksekutif. Okay, orang macam ni senyap-senyap dia bina aset. Saya ada kawan ni gaji dah memang kau punya sebab kerja Singapura.
Oh, tapi dia punya saving memang gila-gila. Bukan dia hidup biasa-biasa. Dia cuma jenis macam saya juga. Bulk spending ni hanya pada travel. Yang lain ialah membina aset. Kita beli apartment, kita beli rumah, kita beli saham gila-gila, kita penuhkan tabung haji, penuhkan ASB. Semua benda kita buat bila kita earn banyak. Okay, jadi you kena ada that mentality. And bukannya setiap tahun tu 4%. Masa tahun you naik ni, you naik pangkat, katakanlah up by 500. 500 kali 12 dah 6,000. So you kena ada this type of mentality. This is the way you untuk develop modal. Okay, you jangan, especially dalam saham ni, jangan asyik duk fikir aku invest 1,000. Oh, 1,000 ni rolling, aku akan profit buat 5,000. 5,000 ni pula aku akan beli jual saham dan rolling jadi 10, jadi 100, jadi ni. Tak ada, dia bukan macam tu. You kena sentiasa build up that modal. Okay, itu yang orang boleh grow daripada starting dia 5,000, dia dah finally, portfolio dia dah sampai 500,000 lepas 20 tahun ataupun lepas 15 tahun, bergantung pada saham performance dia lah. Okay, jadi saya simpulkan dah video dah 10 minit ni. Okay, saya simpulkan. Pertama sekali, apa yang saya cerita tadi, untuk start melabur dalam saham, yang paling penting nombor 1, modal. Okay. Nombor 2, jangan compare dengan orang lain. Tengok diri kita sendiri tahu macam mana kita boleh save, dekat mana kita boleh save. Nombor 3, jangan pedulikan orang lain. Jangan pedulikan apa orang cakap. Okay, yang penting kita jaga diri kita. Nombor 4, bezakan apa tu kehendak, apa itu keperluan. Okay, keperluan adalah yang paling penting sekali. Okay, jadi kurangkan perbelanjaan pada benda-benda yang tidak perlu. Cuba sabar sikit, bina you punya, orang kata, pelaburan, bina income pasif, baru you enjoy. Okay, dan last sekali, okay, cuba amalkan yang macam saya cakap tadi. Bila you dah up sikit you punya income, janganlah up you punya spending. Okay, cuba maintain spending yang cara lama. Cuba hidup macam biasa-biasa. Okay, you buat semua ni, insya-Allah bila you tua esok-esok, you tak adalah tergapai-gapai nak cari duit. Kalau apa-apa susah, nak pergi cari orang, nak pergi cari member lah time tu, punya tak contact punya lama, tiba-tiba nak contact, just nak pinjam duit apa semua. So benda-benda tu you tak nak. Okay, you tak nak lalu dalam hidup you. Jadi kesimpulan final sekali ialah, untuk you nak bina all this ni, you kena start daripada sekarang. Okay, so bagi mereka yang tak tahu, saya ada diri saya ialah Azim Ezra. Okay, saya baru introduce lah sekali. Okay, saya ni merupakan seorang remiser, atau you panggil stock broker lah, yang orang duk panggil, sebab sebut remiser tak faham. Okay, stock broker untuk kenangan investment bank. So basically saya deal dengan equities, specifically memang saham. Okay, jadi bagi saya dah melakukan sharing ni dah lama, daripada tahun 2013. Cuma secara formal, maksudnya secara berrekod, bertulis apa semua, saya dah sharing sejak 2016, di mana saya ada Facebook page Rookie Saham Gakuen, ROOKIE space SAHAM space GAKUEN. Saya ada channel YouTube Rookie Saham Gakuen juga. Okay, so you all boleh tengok channel tu untuk belajar ilmu. Okay, saya memang akan sentiasa buat sharing yang banyak, sebab saya nak memanfaatkan orang ramai dengan ilmu yang saya ada. InsyaAllah korang doa-doakanlah juga saya murah rezeki, okay, supaya saya boleh continue sentiasa sihat. Okay, rezeki bukan saja setakat duit, tapi kesihatan, kecerdasan. Okay, so doakanlah saya supaya saya dapat sharing dengan lebih lagi. Okay, so saya akhiri dulu. Sekarang ni saya berada di Takayama. So a bit of just, saya tunjuk 360 sikit Takayama. Takayama ni berada di Gifu Prefecture. Saya perkampungan di Jepun. Bukan kampung jugalah, pekan lah. Okay, so saya memang suka travel Japan every year. Kalau boleh memang saya pergi. Ni kali ke-6 dah saya ke Japan. Saya akan berada di sini selama sebulan. Okay, lebih kurang 23-24 hari. So belakang tu Nakabashi Bridge merah. Okay lah, itu saja. Sekian dulu daripada Mr. Rookie Saham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.